Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Kita share. Cubaan satu, cubaan dua. Cubaan satu, cubaan dua. Sebentar ya, kita share dulu. Okey, kita share dulu kita punya apa ni panggil? Kita punya link lah eh. Ha. Okey, cubaan satu, cubaan dua, cubaan satu, cubaan dua. Siapa yang berada di talian ni? Hello, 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 hello. Hello, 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 hello. Siapa yang berada bersama kita? Okey, selamat datang bagi yang baru masuk ya. Hello, cubaan 1, cubaan 2, cubaan 1, cubaan 2 Okey, cubaan 1, cubaan 2, cubaan 1, cubaan 2. Okey, boleh saya tahu siapa yang berada bersama kita pada tengah hari ini ya? Saya harap semua sihat-sihat dan ceria-ceria sahaja. Hello, cubaan 1, cubaan 2. Siapa bersama kita pada tengah hari ini? Ada pergerakan keluar dan masuk di situ. Okey. Alright. So, Syairah eh. Okey, welcome Syairah. So, Syahida. Okey, welcome Syahida. Okey, so sekarang ni suara saya jelas ke? Video okey jelas? Ke ada macam sangkut ke apa ke? Boleh apa? Type kat ruangan live chat tu supaya saya tahu situasi yang kita hadapi sekarang ini dan juga saya kira bagi yang baru masuk okey macam biasalah. Alamak, dia melompat dekat belakang kita suruh dia melompat sekali lagi lah. Jelas okey good. Okey, so bagi yang baru masuk bolehlah saya kira please hit the likes button hit the like button over there so that it shows you that you support my channel. Okay, so boleh tekan like dekat apa ni, dekat YouTube anda semua itu. So menandakan apa? Sokongan orang kata sokongan moral. Like ini percuma dan gratis saja guys boleh tekan like bagi yang baru masuk dan bersama kita pada tengah hari ini kita ada Anisah, kita ada Sahida dua orang lagi boleh saya tahu siapa yang bersama kita pada tengah hari ini tengah hari yang panas mulia ini orang kata agak sedikit berkicap tapi tak jadi laut lagi lah orang kata. Okey, so hari ini sebenarnya saya ingat apa ni, saya nak share app ni lah satu app. Okey, Hafiz bagus Hafiz ada. Izzatul Nur Ain pun ada, bagus. Okey, so hari ini saya nak share satu app lah satu app. Kita tengok app ni dulu macam mana. Lepas tu nanti kita buat kerangan sedikit lah berdasarkan app itu saya nak tunjuk app ni supaya awak dapat gambaran macam mana app itu. Satu lagi saya nak tahu, kelas kita ni habis dalam pukul 1 macam tu kan Betul saya check dulu dia punya jadual supaya senang sikit lah bajet masa ni. Alamak, ni jadual lama ni. Jadual baru. Saya tak silap saya pukul 1 habis kan. Okey. Betul ya? Okey, betul saya dah. Bagus. Thank you sebab mengesahkan. Okey, so bagi yang baru masuk bagi yang baru masuk alamak. Oh, ni tak setting habis ni
kawan ke kejap. Okey. Okey sikit. Ada tu gunung rosak tadi. Okey. Alright, so bagi yang baru masuk saya kira bolehlah eh. Ni Ninja ni bagi message supaya kalau belum subscribe boleh subscribe, tapi dah subscribe tu jangan tekan lagi lah. Cuma tekan like dah eh. Cuma tekan like sebagai tanda sokongan, sebab saya kira ada 7 orang yang bersama kita pada ketika ini tapi ada 4 je likes eh. So agak yang kata kerugian amat besar di situ eh. Sebab like itu gratis guys eh. Okey, jap saya setting dulu Google Meet eh, sebab saya nak pancarkan daripada Google Meet ke apa nama ni? Ke kita punya screen lah. Mana eh Google Meet eh? Google Meet. Okey, sejak saya buat satu Google Meet di sinilah. Sebentar eh. Sementara tunggu kawan-kawan awak masuk ni, saya buat satu Google Meet dulu boleh eh? Okey. So semua dah ni eh, dah makan tengah hari ke belum makan lagi? Okey, mana Google Meet ni? Okey, boleh type dekat ruangan live chat itu eh. So bagi yang baru masuk pun boleh type dekat ruangan live chat tu supaya saya tahu siapa yang bersama kita pada tengah hari ini eh. Saya harap semua ceria-ceria saja eh. Jangan stres-stres. Semasa PKP ini eh. Okey. Kerana apa? Kerana stres ini sangat bahaya eh. Sangat bahaya. So kita tidak mahulah benda-benda yang tidak mahu yang tidak diingini berlaku eh. Okey, sekejap eh, saya setting dulu Google Meet ini. Okey, sebentar. Saya mau type dulu kod ini. Ini saya buat untuk ni lah. Sebab apa? Sebab saya nak apa ni pancarkan eh daripada screen. So semua boleh nampak lah eh. Okey. Sekejap. Ini je yang ada eh. Saya ingat kan dalam 10 orang ni macam mana baru 6 orang, 7 orang eh. Ada yang terputus bekalan internetnya eh. Ini sangat kata cabaran globalisasi lah ni eh. Okey, Hazrul Naim ada eh. Aiman Daniel ada, bagus eh. So like, like baru ada 3 ni macam mana ni eh. Ke untuk satu like perlukan RM1,000 eh. Untuk kita hadiahkan satu like eh. Macam mana tu. Okey. Kejap eh. Okey. Saya setting dulu di sini. Sebentar. Okey, tersilap. Setting, sekejap saya setting eh. Okay. Alright, Syazwan ada eh, bagus eh. Saya tengok makin ramai apa ni, makin ramai type dekat ruangan live chat itu eh. Tapi yang apa ni, yang sedang kata bersama kita tu makin berkurang eh. Saya tak tahu eh, apakah punca pemasalahan ini eh. Susah betul nak sebut eh. BPH and HCJ NH sekejap eh, saya tulis dulu dia punya ni. Okey. So sempatlah saya kira eh, kalau macam apa kita buat ni. So sempatlah saya kira. Oh sekejap. Hello, cuban 1, cuban 2, cuban 1, cuban 2. Hello, hello, hello. Hello. Oh sekejap. Macam mana nak off? Audio off. Okay, alright. 1, 2, 1, 2. Cuba 1, cuba 2. Hello, hello, hello. Ada dengar suara saya? Okay. So sekarang ada 6 orang yang sedang apa bersama kita pada tengah hari ini. Dan ada 6 like lah eh. Okay. Kejap eh, saya setting dulu eh. Sebenarnya benda ni application ni saya dah share sebenarnya eh. Tapi hari tu ada kurang sambutan eh. Mungkin awak tak tahu macam mana nak pakai ke apa. So hari ni saya cuba ni lah orang kata apa bagi ilmu lah sikit eh pasal app ni. Kalau stress-stress awak boleh lah re-extension buat benda ni eh. So kalau awak ada buat tiba-tiba buat hasil karya yang bagus, so boleh share kat saya. Saya boleh up lah dekat YouTube eh. Macam tu lah lebih kurang. Okay, so sekejap saya tukar dulu ke sini. Okay, so sekiranya awak ada apa-apa orang kata apa ni
ada cadangan ke, ada persoalan ke, boleh type dekat ruangan live chat tu eh. So saya nak tanya sekali lagi sebelum saya start ni, sebab saya cabut saya punya earphone dekat apa, saya punya sistem apa ni, YouTube ni. So saya nak tahu, awak jelas ke dengan suara saya? Kalau tak, saya nak teruskan lah, sebab saya nak share screen saya daripada apa, daripada telefon saya ni lah. Okay. Alright. Okay, boleh ke? Hello, hello, cubaan 1, cubaan 2. Cuba respon dekat ruangan live chat tu eh. Ada dengar suara saya tak, jelas ke tak ke? Kalau ada seorang dah respon pun saya tahu dah. Okay ke tak okay eh? Jelas eh? Okay, alright, bagus. So, kalau macam tu kita teruskan lah eh. So, saya budget, insyaAllah saya terangkan app ini dalam masa lebih kurang dalam 20 minit macam tu. So dalam setengah jam lagi tu kita buat karangan lah, message secara ringkas lah eh. Okay, alright. So let's learn this new app. So I think this one might be interesting for you to practice and to have fun eh. Okay, so let me share you my screen first eh. My screen here, hold on, let me set it first. Where is it? Okay, alright. Hello, hello, hello. Okay, hold on. Let me share this with you. Which one, eh? I think this one. Okay, so... Alright. Okay. So now much better, I think. This one. Okay. Alright, so semua nampak eh, saya punya screen. Nampak ke sekarang ni? Screen ni. Adakah semua nampak screennya? Kalau saya buat melintang, adakah lebih baik eh? Sekejap saya tengok. Automatic. Boleh ke? Ke tak boleh? Sekejap eh, cubaan 1, cubaan 2. Oh, tak boleh. Saya buat. Okay, my music library. Okay, so inilah kalau siapa yang tak tahu eh. So app ini, oh saya duduk berada di tengah-tengah rupanya. Nasib baik, check. Awak tak bagi tahu eh. Saya berada di tepi sikit lah, saya kira. Ini macam besar sangat, menghalang ke eh? Menghalang lalu lintas ke? Kalau tak menghalang lalu lintas, saya kira okay lah eh. Alright, so sekejap, sorry. Jelas ke? Adakah okey? Adakah tak okey? Okey lah saya kira eh. Alright. Nampak kecil sangat ke dia punya app ni eh? Kecil sangat ke app ke? Ke okey ke? Macam mana ke? Alamak, ada iklan pula. Okey. Oh, saya lupa lah eh. Saya rasa kurang jelas eh. Kurang jelas. Okey. Kecil. Oh, kejap eh. Saya cuba new version. Update pula new version eh. Oh, dia bukan Shopee pula ni. Apa Shopee pula. Okey, jap. Saya nak apa ni? Saya... Velvet Lounge. Saya tukar dulu lah. Mana eh? Jap. Saya nak cari hip hop lah. Sedap sikit eh. Okey. Okay, hip hop selalunya yang dia bagi. Sekejap kita tengok di sini eh. Modern hip hop lah. Ni yang basic punya. Awak airline lagi. Sorry lah, terpaksa tengok airline eh. Sebab sebenarnya kalau saya guna Groovepad ni, sebenarnya saya guna, saya tutup internet sebab tak nak bagi banyak airline eh. Ni habis keluar Shopee lah, Lazada lah, apalah. Hai pisang macam ni. Okay, hai. Sekejap. Banyak betul dugaan ni. Oh, tutup atas ni. Okay, alright. Tapi saya rasa kalau saya tekan ni awak tak dengar kan? Awak dengar ke? Tak dengar kan? Dia punya music kan? Saya rasa kena share lah eh. Saya kena share music saya ni dekat awak. Sekejap eh. Sekejap saya cuba eh. Sebentar eh.
Sebentar saya cuba. Okay. So kalau mic saya cuba share di mana eh? Ada awak dengar bunyi ke? Lagu tak ada dengar kan? Mic sekejap saya share. Mana ke mic? Stop sharing in call messages, report abuse. Okay sekejap. Sharing your screen with everyone. Sebab dia punya music tu kenapa jauh saya dengar? Oh, sebab saya pasang dekat apa ni? Dekat saya punya phone eh. Saya pasang kat saya punya phone. Sekejap. Saya berfikir macam mana orang kata supaya dia bunyi ni eh. Saya tak terfikir pula bila kita pasang ni nak bunyikan dekat sini ni eh. Nak showkan bunyi tu. Saya rasa ni kot eh. Speaker audio of phone. Phone. Okay, speaker eh. Sekejap, saya try. Okay, cuba satu, cuba dua. Hello. Okay ke, dengar ke? Hello, satu, dua, satu, dua. Okay ke? Sekejap. Saya nak pasang dia punya music ni. Kalau jadi... Ada ke dengan muzik yang saya pasang tu? Dengar ke? Dengar ke muzik? Muzik yang saya pasang tu dengar ke? Kalau dengar apa nama? Okey, jap situ. Dengar ke? Cubaan satu, cubaan dua. Adakah anda semua dengar apa cerita? Kalaulah dengar, tolonglah respon live chat box. Dengar. Saya buat remix sebab sudah. Satu, dua, tiga, kucing berlari. Mana nak sama si kucing belang? Cepatlah respon. Oh ada eh, saya dah eh, ada dengar eh. Oh saya dengar, okey dah saya kira eh. Oh, ngamuk. Kuat sangat bunyi, sekejap saya tutup lagu apa ni. Lagu yang live stream saya ni supaya awak boleh fokus pada bunyi ni lah. Ya yeah, dengar saya, okey cantik. Okey. Saya kalau ada earphone satu lagi ni, saya boleh dengar dua-dua suara apa ni. Suara yang dalam live ni satu. Dengan yang kat luar ni satu. Okey, so dengar cantik eh bunyi dia. Bunyi dia cantik ke? Ke macam sakit telinga ke? Ke okey? Kalau okey, saya nak teruskan lah. Okey, nak cerita pasal app ni lah eh. Boleh? Okey, alright. So, saya kira macam ni. Sekejap saya tutup ni dulu. Okey, cantik cun. Cuma ni nak besarkan ni, saya tak tengok. Boleh besar lagi ke? Oh ni macam dah habis besar dah ni. Boleh saya teruskan eh. Bagus. Saila Saida eh. Kata apa ni. Sentiasa bagi sokongan eh. Yang lain ni senyap je ni. Ke pergi makan nasi dulu yang lain ya. Tengok ada berapa orang. Okey lah. Apa nak bagus. Alright. Okay. So ini kita panggil Groovepad eh. Application Groovepad yang awak boleh download lah. Dekat Play Store eh. Dan app ini free saja. Dan dia ada banyak plugin. Okay, so dia ada banyak plugin. Ni dia punya dah besar sikit ke macam mana? Ke kecil? Oh saya tak boleh rotate lah dia punya ni. Tak apalah, biar dia duduk menegak lah, tak boleh rotate. Okay, alright. So saya teruskan lah, kalau awak ada apa-apa nak cerita ke, nak bagi tahu, awak boleh tulis kat ruangan live chat tu sebab saya buka ruangan live chat ni, jadi saya nampak lah apa yang awak chat kat sini. Alright, boleh eh? Kecil lagi eh. Kecil sangat sampai tak nampak. Nampak tak perkataan macam beat ke, dia tulis scene ke, awak nampak tak? Ke tak nampak? Kecil. Kecil sangat eh?
Macam mana saya nak besarkan dia eh? Sebab saya dah zoom ni sebenarnya. Saya dah zoom. Alamak. Ni zoom. Kita nak zoom lain. Lain pula dia zoom eh. Tak, saya tak nampak langsung eh. Oh, kecil sangat. Kejap, sementara tu pasang lagu dulu lah. Saya nampak. Kenapa ada yang nampak? Ada tak nampak eh? Kejap. Saya fikir macam mana nak besarkan dia lagi eh. Sebab kalau saya zoom ni, dia kecilkan ni. Sekejap, saya cuba. Saya cuba. Saya nampak. Apa awak nampak? Jelas ke? Kecil ke? Macam mana? Sekejap eh. Sebab ni saya rasa macam bila zoom, yang ni jadi kecil pula belakang. Kalau saya off ni, jadi saya cuba off ni eh, takut terputus eh. Oh, okey tak apa. Ah, benda lain yang besarnya. Macam mana ni? Di mana? Ni tak besar eh, kecil eh. Ke saya boleh besarkan dekat sini. Sekejap eh, saya cuba eh. Sikit masa. Okey, sekejap. Sekejap saya Google dulu eh. Macam mana eh. How to enlarge screen. Apa ni? In Google Meet. Enable full screen in Google Meet. So yeah, I am in the Google Meeting. How to enable full screen in Google Meet YouTube. Okay, kita try tengok eh. Oh, full screen tekan kat situ je. Oh, full screen. Kita nak zoom ni, tak nak buat full screen. Sebab bila full screen, nanti saya tak boleh tengok awak punya chat. Tapi tulis search cakap, memang tak nampak. Oh, okay, alright. Sekejap eh. Kalau macam ni, saya buat ni jadi makin kecil eh. Nampak? Ke okay? Activities. Full screen. Full screen ni kecil juga saya kira eh. Exit full screen. Ya, Syazwan punya nampak jelas ke? Syazwan punya nampak jelas ke? Okay, alright. Tak apalah eh. Ni awak tak nampak pun. Macam mana eh saya nak ni. Kejap, saya fikir sekejap. Zoom, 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 zoom. Bila saya zoom ni, dia kecilkan tu. Dia kecilkan apa? Paparan ni. Cara lain eh. Di mana kita cari eh. Sekejap. Empat. Okay, sekejap. Jelas. Oh, Syazwan nampak jelas eh. Besar eh. Macam mana boleh ni? Okay, macam ni, macam ni. Awak kecil sebab macam ni kot eh. Sebab awak tekan live chat tu. Cuba awak tutup live chat, awak buat full screen awak punya telefon kat telefon tu. Boleh? Nanti bila saya tanya ke awak nak tanya soalan, baru awak kecilkan, awak type kat live chat. Faham?
Boleh try Syahidah Syahila eh? Awak try. Awak try. Tutup live chat. Selepas itu memang jelas. Jelas eh? Besar eh? Besar. Saya rasa kena tutup dulu live chat tu. Awak buat full screen dekat telefon awak. So baru nampak jelas. Cantik eh? Jelas eh? Kalau jelas, kita boleh start. Kalau tak jelas, macam mana ni? Okay. Sorry lah, saya. Bila dengan muzik-muzik ni, macam ni lah orang kata. Semangat orang kata. Okay. Alright. So, saya nak cerita dekat awak. Inilah Groove Pack eh. Memang kena tutup live baru jelas. Tutup live? Okay, jelas. Tutup live maksudnya apa tutup live? Tutup live maksudnya tutup ni, tutup live apa chat box tu eh? Live chat tu. Tutup live chat. Okey, sekarang macam ni eh. Sekiranya awak ada apa-apa soalan, awak boleh ajukan dekat ruangan live chat tu lah. Ruangan live chat tu. Okey, sekiranya tak ada apa-apa soalan, awak tak payah tutup lah. Biar buat full screen. Okey, baru nampak eh. Okey, alright. Sekejap, saya ni mengganggu ke kat tepi tu eh? Tak mengganggu kan? Okey, saya kira tak mengganggu lah. Saya duduk di tepi sana. Kalau mengganggu, bagi tahu eh. Sebab saya tak pasan eh. Alright, so sekarang ni... Okey, cantik eh. Terima kasih, Syahidah. Okey, so sekarang ni inilah Groove Pack orang panggil eh. Awak boleh cari dekat Play Store eh. Saya type dekat sini ialah Groove Pack. Okey, Groove Pack. Groove Pack application eh. So, Groove Pack ini... awak boleh macam buat lagu awak sendirilah. Tapi dia dah ada setup dia. Ni salah satu setting untuk modern hip hop. Modern hip hop ni selalunya kalau awak download Groove Pack, dia akan bagi sekali lah yang ni. Okay. Alright, so sekarang ini kita ada, kalau tengok yang warna biru yang atas empat belah kiri ni, awak nampak eh? Warna biru ni, ini ialah beat. Beat ni yang utama sekali lah. Kalau apa nama, kalau untuk ni yang paling utama, beat dia, rentak dia. Tak nampak eh yang atas belah kiri eh. Okey. Saya kira ke saya kena tukarkan rezo. Sekejap, saya tukar display setting ni. Sekejap ya, saya try display setting ya. Okey, saya tukar. Okey ke? Hello, hello, cubaan 1, cubaan 2. Cubaan 1, cubaan 1, cubaan 2. Ada okey sikit ke sama macam tadi ya? Sekejap saya try adjust. Ada okey sikit ke sama macam tadi? Ke lagi teruk? Cuba reply dekat live chat tu. Okey ke? Tak ada eh? Tak apa-apa okey? Hello, hello, hello. Ke dah terputus eh? Cuba balas kat ruangan live chat tu. Supaya saya tahu keadaan macam mana. Sebab saya tukar rezo ni. Resolution eh. Sebab nak tengok dia okey ke tak okey ke eh. Okay. Tak, sama je. Kecil je lah. Dia punya apa nama, gambar Groove Pack tu kecil eh. Tak, ni yang paling besar yang saya boleh bagilah. Jelas sikit. Okay eh. Alright, thank you eh. Sakura PUBG eh. Sakura PUBG ni siapa sebenarnya eh? Sakura PUBG. Oh, okay, thank you eh. Okey, so kalau okey, saya teruskan lah. Okey, so sekarang ni yang atas belah kiri ni ialah beat. Contohlah eh, saya pasang. Okey. Ini beat yang pertama dia bagilah. So, beat ni, oh Atizam, yes. Thank you Atizam. Jangan lupa tekan like. Okey, so beat ni untuk bunyi yang basic utama. Jadi... kalau dah ada beat ni, awak masukkan yang lain pula. Contohnya macam scene ni kan. Teng teng teng.
Ya, words ni suara. Ha, contohnya. Okay. Macam FX ni dia bunyi efek. Okay, alright. So, contohnya sekejap eh. Ten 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 ten. Mari semua, mari kita menyanyi. Bersama-sama kita menyanyi. Sing ke tak sing saya punya nyanyi tu. Takut dia ada delay, takut start sing awak dengar. Tapi saya dengar kat saya punya telefon ni dia sing. Tapi takut dekat awak lah tak sing eh. Okey, kalau awak nak pilih yang lain awak boleh kat tekan side B kat atas tu. Awak nampak saya tekan kat atas tu bawah license tu. Ada side A dengan side B. Awak tak dengar apa-apa? Yang lain dengar tak? Tak, bukan-bukan dengan suara saya, dengan muzik tu dengar tak? Oh, awak tak dengar ke? Oh, pisang macam ni. Tadi tak lagi tahu. Sekejap. Oh, Allah, Shopee pula buat iklan. Apa Shopee? Cik iklan ni. Sekejap, biar dia situ dulu. Okay. So, kita biar dia duduk kat Google dulu. Okay, sekejap. Saya setting dekat ni. Ni akan awak dengar. Macam mana ni? Okay, tak apa. Wired headphone speaker. Hello, cubaan satu, cubaan dua. Wired headphones speaker. Audio ni sekarang ni Audio tu kira tak boleh nak pancarkan awak tak boleh dengar. Yang ni saya rasa saya kena belajar dululah hasilnya. Saya ingatkan bila tekan tu boleh terus dengar. Ke saya buat zoom ah. Zoom. Sekejap saya try zoom. Ada tak zoom ni? Zoom meeting Okay, zoom ni saya baru belajar semalam ni. Host a meeting. Okay. Sekejap ya, saya tutup dulu lah. Meet ni saya tutup dulu meet. Saya tengok ada ke tak. Sekejap, dia punya rezo ni macam susah sikit lah nak buat. Sekejap, saya tukar dulu rezo. Ni setting lah kalau awak nak belajar Kalau awak ada laptop. Kan awak dapat laptop kan. Awak dah tukar resolution dia. Ni boleh tukar lah dekat display setting tu So awak ambil yang recommended lah. Recommended ni yang paling bagus lah untuk awak. Okay. Alright. So yang ni sebab apa saya tukar tadi. Saya tukar sebab nak bagi apa panggil. Nak bagi orang kata bagi awak nampak lah nak besarkan sikit screen share only with video on kena sign up dulu ke alamak boleh ke sekejap saya pun tak apa ingat dia punya ni sekejap Email. Sekejap, saya rasa mana dah Okay, so yang ni sekejap saya tutup dulu dia punya share ni. Okay, sekejap saya set sekejap. Tengok macam mana. Alamak silap ni. Saya pun tak apa ingat dia punya apa nama password apa semua. Kita cuba. Kalau tak ada ni tak apalah.
Mungkin di lain waktu lah saya kira untuk ni. Kita kena buat karangan dulu lah. Kalau tak, nanti tak sempat karangan kita eh. Cubaan dulu, cubaan. Eh? Tak. Boleh juga ni. Ni saya rasa kena cuba nantilah eh. Sebab saya ingatkan awak dengar bunyi apa? Bunyi sound tu kan? Rupanya tak dengar. Rupanya dia tak masuk sekali. So, agak sedikit kecewa di situ. Tapi tak apa. Hidup kita mesti diteruskan eh. Biasalah orang kata eh. Bila ada orang kata, apa ni? Sedikit kegagalan tu ialah biasa eh. So, daripada itu kita akan apa? Kita akan improve lah daripada semasa ke semasa eh. Okay. So, jangan kecil hati guys. Okay. Sekejap. Saya cari... Ini sekejap. Okay. Hello, hello, hello. Dengar ke saya ni? Hello, hello. Cubaan satu, cubaan dua. Cubaan satu, cubaan dua. Okay. Saya tengok makin surut orang ni. Ke mana perginya ni eh? Ada empat orang je dengan kita pada ketika inilah. Hello, hello, hello. Cubaan satu, cubaan dua. Okay. Baru ada enam orang eh. Keluar masuk, keluar masuk. Line tak berapa cantik ke? Terputus ke macam mana eh? Boleh saya tahu kan keadaan di sana pada ketika ini eh? Di tempat awak tu okey ke? Hello, hello. Yang Groove Pack tu macam ni lah eh. Saya, tapi saya dah bagi tahu awak eh. Groove Pack ni awak boleh try download kat Play Store eh. Tapi dia punya saiz tak besar sangat eh. Tapi awak tengoklah data awak tu banyak mana eh. Kan nanti tiba-tiba awak download kan, habis data kan, tak boleh join pula kelas saya eh. Tapi saya rasa tak ada masalah sebab dia beberapa map je eh. Beberapa puluh map je. Okay, so dia punya apa nama bass tu, dia beat dia tu sedap dia dengar jugalah eh. So kalau awak rasa awak nak buat lagu sendiri, so boleh pakai eh, boleh pakai Groove Pack ini eh. Okay, so saya rasa baik kita teruskan karangan kita. Sekejap, keluar masuk eh. Itulah tu, tapi tak apa nak macam mana. Saya harap semua okey-okey saja. Okey, so kita buat karangan kita lah. Setengah jam ni kan, nanti kan tak sempat eh. Cerita pasal Groove Pack ni memang best sebenarnya eh. Music, ramai orang suka music kan. Tapi mungkin ada juga yang tak suka music, nak buat macam mana eh. Tapi sepatutnya okey je lah eh. Saya kira. Okey, sekejap saya tengok. Okey. Sekejap eh. Setting lah. Okay, alright. Okay, kita start karangan kita lah dulu eh. Sharing an application. Nantilah saya cari yang kata satu jalan penyelesaian supaya bila saya main muzik dekat saya punya telefon tu, awak dengar patutnya eh. Nanti saya cari eh jalan. But ingatkan bila terus share macam tu, terus dia link sebab video dia pancarkan. Tapi audio tu dia tak ikut sekali eh. Macam tu lah nak buat macam mana. Saya ingat audio tu taat dengan video tu, dia tak taat punya eh. Itulah dia lari. Kalau dia tak ada ikut sekali eh. Okey. Tapi tak apa. Jangan bimbang. Okey. So biarkan dulu begitu. Okey. So kita type inilah. Jap. Saya share dulu window capture eh. Window capture. Okey, awak nampak eh, saya patut berada di sana sedikit lah. Ke agak besar eh, saya macam ni eh. Okey ke okey je eh. Okey lah kot saya kira eh. Tak mengganggu bila saya duduk di situ. Okey. Awak punya ni lah, saya buka di sini. Okey. Itulah kita bila apa. Orang kata teknologi ni. Awak sebenarnya kena orang kata try and error eh. Bukan and error. Try some errors. Or many errors eh. Banyak kali awak kena cubalah eh. Salah tak apa. Bila awak salah tu, di situlah awak akan belajar. Oh, ni macam ni, ni macam ni. So, kalau macam kita kadang, kalau kita takut buat salah kan, kita rasa macam, eh, kalau kita tekan ni, salah. Tekan ni rosak. Apa, itu yang, apa ni, proses pembelajaran tu tidak berlaku eh. Okay. Besar lagi dia punya ni eh. Kena kecilkan lagi. Okay. Alright. So, duduk kat sini. Okay, alright. So, okay, saya nampak lah macam ni eh. Ok,
Okay, so sekarang yang berada yang apa bersama kita ada 7 orang eh. Saya tak tahulah ke mana perginya eh. Kalau ikutkan gabungan kelas ni 23 campur 21 eh. Jadi semua total betul 44 orang eh. Tapi orang kata yang mampu survive eh. Yang mampu terselamat. Orang kata mampu chicken dinner. Kalau PUBG kata chicken dinner seorang je. Tapi kalau yang ni, yang last-last ni orang kata yang nak dapat chicken dinner ni ada 7 orang eh. 7 daripada 44. Saya pun kadang-kadang tak tahu wallah alam eh ke mana perginya mereka semua itu. Saya harap mereka baik-baik saja dan kembali bertaubat orang kata eh. Kembali bertaubat. Okay. Alright, so suara saya yang biasa macam normal ni dengar kan, dengan jelas kan eh. Alright. So kita tulis kita punya karangan kita. Tak ingat nak tulis karangan dah. Okay. Sini saya tulis dululah. Okay. Di sini dulu. Alright. Ni kita nak pakai apa? Arial. Saya suka pakai Arial eh. Tapi yang atas ni nak cantik sikit. Kita pakai Monotype Possible lah. Saya suka yang ni. Okay, cantik. Alright. Jom kita teruskan eh. Kita punya karangan tadi. Recently, kita tulis soalan dia dululah. Ni kita buat Arial. 14 ke 16, 14. Okey ke, besar dah ke? Dia punya tulisan ke kecil? Awak nampak jelas ke? Recently, you have found Zico Low Channel. Kita dengar on small eh. Sekejap, saya tengok ada chatting di situ. Abang pakai green screen yang beli kat Shopee tu okey kan? Beli sekali dengar semua. Ya, betul eh. Ya, betul bang. Saya lah tu. Alhamdulillah, jumpa juga eh, orang kata. Jumpa saya di channel ni. Ya, betul. Saya lah orangnya. Ini belakang ni saya pakai green screen lah eh. InsyaAllah kalau pakai tu, apa ni, dia punya result dia lebih kurang macam ni lah bang eh. Kalau abang pakai green screen lah. Okay. Tapi kalau macam nak, apa ni orang kata, nak belajar saya punya, apa ni, setup apa semua tu, abang boleh pergi ke Facebook saya. Ni group dia eh, STG Ohana. Ni Facebook group saya, STG Ohana. So sekiranya kalau abang nak add saya kat Facebook pun boleh. Abang cari nama saya macam ni lah. Saya nak tulis nama betul eh. Nama betul pula, saya nak tulis yang macam YouTube ni tapi tak dapat. So yang dapat ni je, Stop Global eh. Kalau sebut tu berbelit lidah orang kata ya, Stop Global. So yang ini orang kata abang akan nampak eh dekat Facebook saya, Stop Global. Okey, kalau STG Ohana tu saya punya group lah, insyaAllah saya share semua lah untuk setup semua. So boleh belajar kat situ lah, link-link semua saya akan bagi kat situ. Okey. Alright, saya sambung pembelajaran kita pada hari ini. Okey, so kita buat soalan eh. Okey, terima kasih eh. Ni Akasuna ni ialah saya punya kawan eh. Kawan baik lah juga dulu. Salah seorang kawan baik saya masa belajar dulu eh. Kami tinggal sebumbung dulu. Masa belajar dululah. Okey, sebab duduk rumah sewa. Masa tu kami duduk ada berapa orang? 15 ke 16 orang eh. Saya tak ingat dah eh. Macam tu lah lebih kurang. Tapi sangat ramai. Tapi sangat happy eh. Okey, so kita sambung. Recently you have found apa eh tadi? Lupa soalan dia. You have found a new musical app eh. Jap. Patutlah rasa macam kosong je eh, sebab music kita tak ada eh. Music kita lupa nak tekan. Kita buka balik lah. Okey, so baru ada okey sikit eh. Kat tak serious sangat. Okey. So, terima kasih bang. Terbaik kualiti green screen dan kualiti suara. Teruskan perjalanan. Ya, adik-adik. Okay, terima kasih banyak bang eh. Itulah. So, bolehlah kata abang support lah eh saya eh. InsyaAllah kata. Sama-sama support eh. Terima kasih bang. Risiko Low Channel eh. Okay, saya mak ni. Okay, alright. So, moga kita terus maju jaya kata sebagai YouTuber. Macam ni lah eh. Alright, so kita teruskan pembelajaran. Recently, you have found a new... okay, alang-alang siapa nama ni? Cikgu Alif eh. Akasuna ni Cikgu Alif. Kita nak tulis apa? Musical app eh. Musical playing app ke apa dia punya type dia? A new musical app. Saya tulis musical app dulu eh. Gation... Recently, you have found a new musical application on Play Store. Play Store macam ni kan, dia punya aja eh. Sekejap saya tengok.
Play Store. Play Store, oh jarak rupanya eh. Okay. Oh, beat making app. Nama dia lah beat making app eh. Okay, beat making app. Ya yeah, ya, yeah, lebih kurang lah saya saya rasa macam iTunes tapi tak apa, dia punya nama ni beat making app. So saya tukar a new beat making app. Beat making beat, a new beat making application on Play Store. You have tested. Oh, kenapa dia ada macam gemuk? Gemuk punya meja ke? Alright. Kita langgar ni saya rasa. Okay, alright. So, cubaan satu, cubaan dua. Adakah lebih okay? Alright, okay. Beat making. Okay, thank you eh. Cikgu Alif, beat making app. New vocabulary. Yes. Yang ni saya jumpa dekat ni lah eh. Saya jumpa dekat Google ni. Dia tulis macam tu eh. Untuk Groovepad. Okay, so Cikgu Alif sekiranya mau kata mau try music, boleh try download Groovepad eh. Groovepad saya tulis dekat chatting ni. Groovepad. So inilah application untuk buat beat lah. So bagi saya sangat agak enjoy sebenarnya eh. Kalau kita buat pertandingan eh dekat sekolah ke apa, sebenarnya sangat best. Sebab masing-masing ada bunyi muzik macam ni, macam ni, macam ni. Dan dia punya setup tu pula boleh tukar-tukar dia punya tema dia tu. Bunyi kata nak bunyi hip hop ke, nak bunyi rock ke, nak bunyi tu kita boleh tukar-tukar eh. Nak bunyi ala bunyi ala-ala Korea sikit ke eh, bunyi macam K-pop sikit ke, bunyi elektrik ke eh. So benda tu boleh. Dan sebenarnya dia ada, kalau nak tahu, dia ada simbol macam crown tu. Simbol menang dengan crown tu sebenarnya kena beli. Tapi sekiranya kita tekan adlan, kita tengok adlan. So lepas tu kita boleh download secara percuma. So memang sangat best lah bagi saya lah. Okay. Alright, so you have tested it. And you want. Oh, kenapa bunyi dia macam agak kuat saya kira eh. Okay. You want to share it with your friends. Okay, nama kawan ni mana eh? Student-student saya ada lagi ke? So, kalau bukan student pun tak apalah. Siapa-siapa yang ada. Eh, kenapa? Separuh je muka eh. Separuh je muka keluar. Macam mana ni? Okay, saya duduk depan sikit. Okay, with your friend. Alright, boleh try nanti eh. Bagus Cik Galif. So, bagi nama lah. Saya bagi taruh Akasuna lah dekat sini eh. Your friend Akasuna lah. Lalang, okay. Alright, you have tested it and you want to share it with your friend Akasuna. Okay, write a simple message to him to share the information. Write a simple message to share the information with him. Oh, macam tu lah. Buka sikit banyak sangat tu dekat sini. Alright, a simple message. Saya keluar separuh je ni. Macam mana separuh je saya keluar. Sekejap. Oh, macam ni separuh. So, saya kena ke sini lah. Okay, alright. Write a simple message. To share the information. The useful information with him. Write a simple message to share the useful information to him. Baru nampak ke? Sorry eh. Tadi separuh je nampak eh. Alamak. Thank you eh. Cikgu Adi pun apa kurangnya eh. Sama-sama up kita eh. Okay, alright. So, ini dia punya soal. Soalan tajuk dia. Saya kira kita writing a message. Writing a message. Sharing an application. Alright, so ni lebih rajuk lah. Okay, let's start our message. Kita kata dia siapa ya? Akasuna lah. Dia Akasuna. Okay, sekejap saya nak catat sesuatu lah eh. Catat sesuatu ke sini. Alright, kita sambung. Saya kira sempat lah untuk beberapa minit kita buat satu message lah. Hello. Okay, it has been a long time. Okay, hello. Hello, kita nak kata kita ni apa nama? Sangat excited.
Kita tulis lah. Sebab message selalu dia nak padat kan. So yang depan dia tu, kalau awak nak tulis yang macam kita belajar dulu. Sebab sekarang punya PT3 dan juga SPM, dia dah macam awak kata dia nak padat kan. So apa ni, bilangan perkataan pun tak banyak eh. So kita kena compactkan lah eh. So Cikgu Alif masih berada, masih lagi bersama kita ke? Untuk PT3, untuk message writing ni berapa eh? 80 patah perkataan eh? Untuk message PT3 eh? Tak silap saya lah. Alright. Okay, so kita sambung. Hello, I am really excited to share with you a new beat making application. Ni saya punya student ada lagi ke? Senyap je semua eh. Semua serious. Why so serious eh? Kenapa senyap je semua eh? Check lah juga dekat sini. Awak bila ada orang luar je, kadang-kadang je senyap terus eh. Kita orang kata kena confident eh. Jangan takut. Bila awak takut ni rugi. Sebab nanti kalau awak dah sambung belajar, awak akan macam mana eh? Bila awak duduk dalam dewan kuliah tu, awak akan sentiasa duduk kat belakang eh. Lepas tu awak macam takut nak tanya soalan. Sebab apa? Sebab dekat sekolah ni awak dah start pasal takut tu. Sampai bila-bila takut eh? Okay, bagus Hanisah eh. Hanisah ni student saya lah yang biasa orang kata apa ni, bersembang dengan orang luar eh, dengan orang Korea. Saya difahamkan dia minat bahasa Korea dan juga sentiasa orang kata bercakap dalam bahasa Korea dengan orang Korea ni. Bagus eh. Boleh buat konten tu YouTube tu Hanisah eh, suatu hari nanti. Ya yeah, betul Cikgu Alif eh. Alright, sekejap saya tengok sikit. I think so far tak ajar form 3. Okay, but form for SPM. So betul lah tu. Okay, alright. So I think that's the same. Apa ni? Orang kata that's, orang kata a slight different eh, between SPM and PT3. Alright, so let's proceed our message. Hello, I'm really excited to share with you a new beat making application that I have found in Play Store. Okay, it is GroovePad. It is totally free. It's totally free. Okay, you may download a lot of free music setting, music settings. You may download a lot of free music settings for free, but you need to. Ni nampak dengan jelas ke dia punya ni eh? Ke nak saya besarkan? Saya besarkan sikit lah. Kecil eh. So lebih nampak lah saya kira. Saya cantikkan dia sikit. Awak dapatkan ni. Okay. So hello, I am really excited to share with you a new beat making eh. Alright. Totally free. You may download a lot of free music settings for free, but you need to watch. To watch some advertisement before you can download. Okay. I am tremendously eh. Masuklah ayat setiap kita ni eh. Advertisement. So saya highlight dulu perkataan-perkataan yang apa, yang bagus, yang awak boleh selalu pakai eh. Kalau ada yang tak ingat ke, so awak boleh ni lah. Oh, saya lupa nak highlight dalam kita punya ni eh. Kita nak share kita punya dalam soalan ni lah. Dia nak apa tadi kan. So dia nak, kita nak share. Lepas tu a new beat making application eh. Okay, yang ni penting. Kita nak cerita. Lepas tu kita nak tulis apa? Write a simple message. Write a simple message. Okay, this one. Alright. To share useful information to him.
Okay, kawan awak ni nama ni, so kena highlight lah. Okay, alright eh. Semua okay eh? Okay. So, kita sambung. I am tremendously enjoying using this application. Kita buat penuh lah. So, app. So, application. This application because... Okay, sebab apa awak happy? Because dia punya apa nama? Bunyi quality eh. Sound quality. Because the sound quality... projected eh yang dilancarkan oleh application ni sangat bagus because the sound quality projected is high quality and it soothe my ears. Okay eh, macam menenangkan telinga saya eh, menenangkan. So ini perkataan yang bagus lah, awak boleh pakai eh. Projected eh, yang dilancarkan, dikeluarkan eh, itu maksud dia projected. Alright, so groove pad, excited. Perkataan excited ni ada perkataan lain ke sinonim eh, dia tak keluar. Sekejap saya type excited. Any other words? Enthusiastic, really treat, thrilled, really enthusiastic to share. Boleh tukar perkataan ni lah. Enthusiastic. Saya kira. Dapat perkataan baru satu lagi. Enthusiastic eh. Boleh pakai dalam karangan nanti. InsyaAllah. Alright. So, I am tremendously enjoying using this application because the sound quality projected is high quality and it soothes my ears. Okay. Apa lagi eh? Nak cerita? Saya nak cerita apa tadi, lupa dah. Apart from that, besides the kata it is easy to use as you just tap the beat. Ada tadi synth eh, syn synth macam mana aja eh, synth ah, synth. Sekejap eh, saya tengok. Pad. Saya lupa dah dia punya term-term tadi dalam groove pad tadi. Okey, dia tulis ada apa. Oh, tapi sebenarnya kalau awak ada tablet eh, kalau ada tablet lagi best sebab apa ni? Dia punya tu lagi besar lah eh. Ada satu cara rupanya. Saya tersilap lah. Patutnya baru saya nampak. Patutnya saya buka ikut komputer ni je. Apa ni, tunjukkan awak ni. Tak apa, next class saya tunjukkan macam tu lah eh. Baru saya teringat strategi ni. Tak payah, saya tak perlu pakai telefon. Tak apalah eh, saya baru nampak. Okay, tapi tak apa. So kita ada beat, kita ada lead, choir eh. Scene tu mana scene? Drop the beat. Where is it now? Let me search for it first. Okay, S-Y-N-T-H. S-Y-N-T-H eh. S-Y-N-T-H. Scene. And then, other than that, we have pluck strings. Pluck strings. Vox. Ada apa lagi? FX. And many others. Many other function. Function eh, kita panggil tu function ke musical element lah saya kira eh. Musical element. Ada musical element. Alright. Okay, so kita nak tulis macam mana? Kita nak tamatkan kita punya writing ni lah eh. Sebab apa? Sebab kita share eh. Muka saya nampak separuh je eh. Macam mana ni? Okay. Alright, so ni okay sikit lah eh. Sorry lah. Separuh, asyik separuh je nampak. Pisang macam ni. Okay. Alright, so besides, it is easy to use as you just tap the beat, synth, plug, strings, walks,
FX and many other musical elements. Okay, element kalau awak yang pakai lah, perkataan ni okey jugalah. Okey, so inilah orang kata perkataan-perkataan ataupun jargon-jargon ataupun function yang ada dekat dalam beat making application ni. So awak semua boleh try test lah, nanti try download Groovepad ni, awak try main. So sekiranya okey, awak say, sedap kat lagu saya ni, so awak boleh share kat saya. Awak share kat saya, awak hantarlah dekat saya punya WhatsApp ataupun kat Telegram, so saya dengar. So kalau okey ke apa, saya mungkin boleh naikkan awak punya karya dalam YouTube saya ni. Mana tahu kau ada yang berkenan ke apa ke. Kalau ramai puji ke apa, awak boleh buat buka juga YouTube channel awak, so awak boleh upkan benda ni lah. Tapi saya show kan, sebenarnya nak best kalau nak upload dekat YouTube ni, dia ada sekali dengan video. So awak screen recording, awak tekan-tekan masa main tu kan, ada screen recording, so lagi bagus lah bagi saya. So orang nampak awak tekan ni, tekan ni, tekan ni, tekan ni, macam tu. Okay, so tengok many other musical elements. So therefore I will wait for you to produce the best beat to the best beat. I will wait for you to produce the best beat and beat mine. Therefore, I will wait for you to produce the best beat and beat mine. Until then, I can't wait for this. I cannot wait for this. And please let me know if you have. If you have created one, if you have one in the future, in the future, in the near future. Okay, alright. So saya habiskan kalangan kita macam ni, boleh kan? Therefore, I will wait for you to produce the best beat and beat mine. Maksudnya apa? Maksudnya saya akan tunggu awak. Saya akan tunggu awak untuk siapkan apa beat ni. Supaya apa? Supaya boleh lawan tak awak punya beat dengan saya punya beat kan? Lagu awak dengan lagu saya, boleh lawan tak? So, mana lagi best? I cannot wait for this and please let me know if you have created one in the near future. Maksudnya apa? Maksudnya kalau awak dah apa ni? Sekiranya awak dah cipta satu lagu tu, bagitahulah saya sebab saya nak dengar macam mana awak punya taste lagu awak tu macam mana. Okay. So, I think, okay. Tulis nama awak kat sini. Your apa itu Your faithfully dengan apa satu ya? Your sincerely ya. Your sincerely saya kira. Biasa-biasa your sincerely. Apa nama tadi? Nama kita apa nama kita? Kita ambil satu lah nama kat sini. Saya tiba-tiba nama Salman eh. Salman Khan ke? Salman apa eh? Salman Al-Farisi. Salman Khan. Salman apa nak buat nama? Nama satu nama Salman Silverstone eh. Yours faithfully formal. Itulah tu eh. Betul Cikgu Alif, terima kasih eh. Yours faithfully tu maksudnya normal lah. Normal pada formal. Maafkan saya, selamat hari raya. So faithfully tu lebih kepada formal. So kalau your sincere ni more to informal eh. Thank you very much Cikgu Alif. So Salman Frankenstein. Okay, alright. Salman Frankenstein. Okay, alright. Nama kena canggih eh. Baru sedap orang nak baca kita punya karangan. Kalau nama biasa-biasa je, tak power, tak padu lah yours eh. Okay, so kita buat sini Salman Frankenstein. Okay, alright. So saya kira itu sajalah untuk hari ini.
So saya target sebenarnya untuk dapat lebih kurang paling kurang 10 orang lah pelajar eh. Tapi tak apalah nak abang, macam mana ada ini je, mungkin lain-lain tak berapa bagus eh, ataupun hati tu tak berapa kuat eh. Kita nak belajar tapi ini duduk kacau eh. Ha, duduk kacau je kita. So itulah eh. Moga-moga mereka kuat untuk melawan ini semua. So saya harap awak semua belajar something lah hari ni eh. Sorry lah saya punya apa tadi groove pad setting tu orang kata agak terganggu di situ. So insyaAllah di lain waktu saya kira boleh apa boleh saya ajarkan ke awak ataupun boleh pasang. So sebenarnya lepas ni awak boleh try download groove pad ni, awak cuba try buat, try main. Tapi sebenarnya memang tak payah bayar eh. Awak kalau disuruh beli tu, awak jangan tekan beli tu, awak tekan je tu, awak tengok iklan. Awak tengok iklan, so lepas tu awak boleh download lah dia punya yang lain lagi, dia punya tu lah, dia punya apa ni panggil plug-in eh. Plug-in dia awak boleh download, lepas tu awak boleh try. So kalau bagus nanti awak boleh share dengan saya, saya boleh mainkan untuk YouTube ni supaya orang tahu eh. So bagus benda-benda macam ni. So saya pun suka seni-seni muzik ni sebenarnya. Cuma kadang tak ada rezeki untuk pergi jauh ke arah ke arah situ. Storage penuh dah. Allah Akbar. Macam mana penuh? Okay. So tak apalah kalau yang penuh tu nak buat macam mana eh. Kalau yang tak penuh tu bolehlah awak cuba try. Saya kira tak rugi. Sebab apa? Muzik ni orang kata kita boleh release tension eh. Kita boleh release tension. So terima kasih banyak yang datang ke channel saya. Terima kasih Cikgu Alif eh. Terima kasih tadi Risiko Low Channel ada datang eh. InsyaAllah saya harap dapat membantulah semua orang kata. So insyaAllah setakat itu sahaja untuk hari ni. So saya tekan ni dululah iklan, mana iklan bagi ninja ni melompat dulu eh. Orang kata untuk akhir ni. Okay so mana. Okay so saya kira setakat itu sahajalah untuk hari ni. Terima kasih semua. Kalau ada apa-apa nanti kita jumpa di lain-lain waktu lah insyaAllah. Okay so itu sahaja untuk hari ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Jumpa lagi eh. Bye-bye. Nanti yang tu saya akan send eh. Yang soft copy tu nanti saya send dekat group nanti eh. Awak boleh salin. Okay bye-bye semua. Take care of yourself. Learning, we are learning.